Ada letih yang tak boleh dirawat dengan tidur. Letih yang datang dari berpura-pura hidup bila hati itu dah lama senyap. Bunyi fon masuk tapi aku tak sambut. Bukan sebab aku sibuk, tapi sebab dah hilang rasa nak hidup dah lama senyap. Aku pandang cermin dan aku tengok orang asing. Senyuman dia cantik, tapi mata dia kosong. Macam patung yang dah lupa dia pernah ada jiwa. Jadi aku keluar bukan lari, tapi mencari sunyi yang jujur. Sebab dunia ini makin bising, makin sunyi aku rasa. Sunyi yang mencucuk, bukan memeluk. Jalan kosong, angin diam-diam peluk aku. Langit pun macam faham. Dia turunkan cahaya yang tak menyakitkan. Untuk pertama kali, aku rasa hidup. Pantai ni tak ada jawapan. Tapi dia tak tanya apa-apa pun. Dia terima. Tenang itu bukan senyap. Tenang itu bila jiwa tak menjerit lagi. Aku duduk, biar laut baca cerita aku. Tanpa aku perlu cakap apa-apa. Dan dia dengar, tak judge, tak paksa. Macam peluk tanpa tangan, macam doa tanpa suara. Kaki aku sentuh ombak. Setiap buih tarik balik beban yang aku simpan diam-diam. Dan untuk pertama kali dalam masa yang lama, aku rasa ringan. Aku tahu aku tetap kena balik. Tapi kali ni aku akan balik sebagai manusia. Bukan topeng, bukan sempurna, tapi jujur. Bukan untuk lari, tapi untuk ingat semula aku masih hidup.